Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pada hari ini saya dan rakan saya akan membentangkan perbincangan kami berkaitan dengan pentaksiran berterusan bagi kursus PIMK1084. Baiklah. Berikut merupakan para pembentang yang akan membentangkan usul-usul mereka aa, bagi sesi kali ini. Yang pertama sekali terdiri daripada saya sendiri, iaitu Nur Akila dan Wisha binti Sabri, dan juga rakan saya Nur Patricia Akila binti Muhammad Suzi. Berikut merupakan aa, soalan yang di kami dapat untuk aa, melaksanakan petak berterusan bagi tugasan dua ini. Masyarakat Islam kini berdepan dengan pelbagai isu penyelewengan akidah yang semakin membimbangkan. Justeru, perincikan dalil-dalil daripada al-Quran dalam memperkukuhkan keyakinan, kefahaman dan penghayatan akidah seseorang Muslim dalam menghadapi era globalisasi pada masa kini. Baiklah, saya akan mulakan dengan pengenalan terlebih dahulu. Dalam era globalisasi masa kini, masyarakat Islam berhadapan dengan pelbagai cabaran seperti penyebaran fahaman liberalisme, sekularisme, pluralisme agama serta pengaruh media sosial yang boleh menggugat keaslian akidah. Melalui penyataan ini, kita dapat faham bahawa manusia, masyarakat Islam khususnya di Malaysia telah dipengaruhi oleh fahaman-fahaman yang bercanggah dengan akidah sebenar Islam macam dengan adanya sekularisme yang mengasingkan antara duniawi dan ukrawi, pluralisme yang menyamakan semua agama, malah terdapat juga kumpulan-kumpulan yang mencipta fahaman baru yang bercanggah dengan akidah sebenar umat Islam. Seperti contoh, menurut laporan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM 2024, terdapat lebih 150 kumpulan yang dikenal pasti menyimpang daripada pegangan ahli sunnah wal jamaah di Malaysia. Apa itu ahli sunnah wal jamaah? Ahli sunnah wal jamaah itulah pegangan sebenar umat Islam di mana berpegang kepada Al-Quran, As-Sunnah Al dan juga Ijma' sahabat. Jadi antara kumpulan-kumpulan yang telah dapati oleh Jakim ialah Tuhan Harun, Rasul Melayu, ayah pin dan sebagainya. Baiklah, justeru pengukuhan akidah melalui kefahaman terhadap dalil-dalil Al-Quran amat penting agar umat Islam tidak terpesan daripada landasan Islam sebenar. Melalui penyataan ini pula, ini menekankan bahawa apabila adanya dalil-dalil Al-Quran, dia dalil-dalil Al-Quran ini mampu menjadi benteng pertahanan akidah umat Islam sekiranya seorang individu tersebut menghayati dan memahami dalil al-Quran itu sebaiknya. Jadi di sini kami ingin membentangkan beberapa dalil yang dapat membantu kita dan dijadikan pegangan supaya menjadi bekalan untuk kita hadapi pada era globalisasi kini yang penuh mencabar. Baiklah saya akan teruskan dengan uh, dalil yang pertama daripada surah Al-Baqarah ayat 255 atau lebih dikenali sebagai ayat kursi. A'udzubillahiminasyautanurajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. لا, لا تأخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض Maksudnya, Allah tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan dia yang tetap hidup. Yang kekal selama-lamanya, mentadbirkan sekalian makhluknya yang tidak mengantuk bahkan tidak tidur, yang memiliki segala yang ada di langit dan di bumi. Baiklah, ayat ini surah Al-Baqarah ayat 255 jelas menerangkan mengenai Tauhid iaitu keesaan Allah. Di mana dalam ayat ini jelas kita dapat faham bahawa hanya Allah yang wajib dan berhak disembah. Hanya Allah yang memiliki segala kekuasaan. Hanya Allah yang memiliki segala pengetahuan dan penguasaan terhadap alam. Di mana telah disebut dalam ayat Al-Quran sebentar tadi, Allah yang mengetahui yang ada di langit dan di bumi. Kefahaman terhadap ayat ini memperkukuh keyakinan akidah seorang Muslim di mana membentuk kepercayaan bahawa tiada kuasa lain selain daripada Allah. Jika lihat, kita lihat kepada konteks zaman sekarang, ramai individu mudah terpengaruh dengan ideologi moden seperti yang disebut dalam pengenalan sebentar tadi, sekularisme, humanisme, di mana fahaman-fahaman ini menolak kuasa Tuhan dan memperagungkan kemampuan manusia. Bagi mereka, manusia dapat melakukan apa sahaja. Manusia yang mentadbir bumi dan sebagainya. Jadi, ayat al Kursi atau surah Al-Baqarah ayat 255 ini jelas menolak fahaman ini di mana menegaskan segala urusan di langit dan di bumi iaitu urusan duniawi berada dalam kawalan Allah. Jika kita kaitkan isu menduakan Allah atau menyekutukan Allah dengan isu pada zaman sekarang kita lihat kepada laporan berita harian 2025 di mana terdapat kes kumpulan jemaah Nur Ahmad Istana Pelangi di Jalan Tepang. Segelintir masyarakat mempercayai terhadap seorang individu di mana digelar sebagai ayah da yang kononnya mempunyai kuasa luar biasa dan boleh memberi berkat. Ini jelas bercanggah dengan ayat tadi di mana menolak sebarang bentuk perantaraan kuasa selain Allah jika seseorang individu tersebut benar-benar memahami tafsir dan mentadabur ayat Al-Quran sebentar tadi sudah pasti mereka akan lebih berhati-hati terhadap amalan kurafat ajaran palsu serta menghayati bahawa hanya Allah yang wajib kita sembah oleh itu um, di sini kita dapat lihat bahawa surah Al-Baqarah ayat 25 ini menekankan keesaan Allah dan kita sepatutnya berpegang kepada ayat ini dengan sebaiknya agar kita tidak mudah mempercayai kepada ajaran-ajaran lain. Baiklah, kita akan teruskan lagi dengan dalil yang kedua iaitu surah Al-Imran ayat 19. Baiklah, kita akan seterusnya kita lihat kepada dalil kedua daripada surah Al-Imran ayat 19. Bismillahirrahmanirrahim. Inna dina inda Allahil Islam. Sesungguhnya agama yang benar dan diradai di sisi Allah ialah Islam. Untuk ayat ini, ayat ini menegaskan bahawa Islam ialah satu-satunya agama yang diterima oleh Allah iaitu agama yang benar. Jadi di sini kita dapat memperkukuhkan kefahaman akidah kita bahawa segala bentuk penyelamatan, kebenaran hanya boleh dicapai melalui Islam, bukan melalui ajaran atau fahaman ciptaan manusia. Jika kita teliti kepada tafsir Ibn Qasir, maksudnya adalah segala bentuk penyelamatan, kebenaran dan redha Allah hanya peroleh mempulai, mem, melalui pegangan Islam. Ini bukan bermaksud kita tidak menghormati agama lain. Namun, dari perspektif akidah, Islam adalah ajalan yang sahih iaitu ajalan yang benar untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Dalam era zaman globalisasi kini, wujud pelbagai fahaman yang kita tahu sekularisme dan sebagainya mendakwa bahawa semua agama adalah benar Terdapat juga pluralisme Di mana mendakwa semua agama Adalah sama dan membawa kebenaran masing-masing Faham ini amat membahayakan Kerana ia boleh melemahkan Penghayatan dan komitmen umat Islam Terhadap kebenaran agama sendiri Jadi apabila seorang individu itu Berpegang teguh dan memahami Mendalami maksud Ayat tadi di mana Islam adalah agama benar sudah pasti mereka tidak goyah dengan adanya agama-agama lain. Sebagai contoh kita lihat kepada zaman sekarang. Fahaman pluralisme misalnya terdapat pelbagai kenyataan di media sosial ataupun di aplikasi Telegram khususnya. Ada terdapat channel-channel yang berkongsi tentang pelbagai pendapat mengenai pelbagai fahaman yang menunjukkan dan cuba menyamakan semua agama atas nama toleransi. Jika kita teliti kepada aplikasi TikTok, misalnya ada konten-konten mengenai hak, hak asasi wanita ataupun fashion misalnya dan terdapat komen-komen dari pelbagai agama, pelbagai kaum yang cuba untuk menyamakan dan menutup bahawa fashion tersebut hanyalah cita rasa sendiri dan tidak menyalahkan tidak salah di sisi agama jika seorang individu yang kurang didikan agama membaca komen-komen tersebut tidakkah mereka akan mudah terpengaruh dan cuba meletakkan fahaman bahawa semua agama adalah sama, semua agama adalah mudah, Islam berkeringanan dan sebagainya Hal seperti inilah menggugat keutuhan akidah masyarakat jika kita tidak bendung dengan sebaiknya. Oleh itu, penghayatan terhadap ayat ini sepatutnya memperkukuh rasa izah, rasa bangga terhadap Islam di mana kita dapat berada dalam agama yang sebenarnya. Dan kita juga diingatkan supaya tidak mencapur adukkan ajaran Islam dengan kepercayaan, ayat, kepercayaan yang lain. Ini bukan bermaksud kita tidak menghormati agama Hindu, Buddha atau semua kaum yang terdapat di Malaysia. Namun kita perlu membataskan dan tidak mencampur adukkan kepercayaan mereka dan kepercayaan kita. Jadi secara ringkasnya surah Al Imran ini ingin mengukuhkan kefahaman bahawa hanya Islam adalah agama yang benar. Seterusnya saya... bagi dalil yang ketiga iaitu daripada surah Muhammad ayat ke-19 mafhumnya oleh itu maka tetapkanlah pengetahuanmu dan keyakinanmu wahai Muhammad bahawa sesungguhnya tiada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan mintalah ampun kepadanya bagi salah silap yang engkau lakukan dan bagi dosa-dosa orang-orang yang beriman lelaki dan perempuan dan ingatlah Allah Maha mengetahui akan keadaan gerak-geri kamu di dunia dan keadaan penetapan kamu di akhirat bagi ayat ini dia menjelaskan bahawa Allah menyeru umat Islam supaya memiliki ilmu dan kefahaman tentang keesaannya. Ini menunjukkan bahawa akidah bukan sekadar warisan tetapi perlu difahami secara ilmiah. Dalam dunia moden yang syarat dengan maklumat palsu dan ideologi yang menyeleweng ini, ilmu akidah yang benar menjadi benteng utama daripada penyelewengan yang berlaku pada masa sekarang. Seterusnya bagi dalil yang keempat iaitu daripada surah Al-An'am ayat ke-153 A'udzubillahi minasyaitonir rajim wa anna hadza siratal mustaqim fattabi'uhu wa la tattabi'us subul fatafarraqu bikum 'an sabilihi zalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-'azim dan maksudnya dan bahawa sesungguhnya inilah jalanku agama Islam yang betul dan lurus maka hendaklah kamu menurutnya dan janganlah kamu menurut jalan-jalan yang lain dari Islam kerana jalan-jalan yang lain itu mencerai-beraikan kamu dari jalan Allah dengan yang demikian itulah Allah perintahkan kamu supaya kamu bertakwa Ayat ini memperingatkan agar umat Islam tidak terpengaruh dengan ajaran yang menyeliwing atau ideologi yang sesat yang bertentangan dengan agama Islam Dalam dunia tanpa sempadan uh, maklumat kini Kerana maklumat semuanya berada di hujung jari Umat Islam perlulah berpandukan kepada Al-Quran dan As-Sunnah Al Yang sebenar agar tidak tersesat daripada fahaman yang menyimpang Oleh itu, umat Islam digalakkan untuk uh, sentiasa memeriksa sesuatu perkara terlebih dahulu Sebelum mengamalkannya ataupun menyebarkannya Sebagai kesimpulan kepada penerangan dan dalil-dalil uh, yang telah kami kemukakan sebentar tadi, Al-Quran merupakan panduan utama dalam memperkukuhkan akidah umat Islam kini. Dalil-dalil yang disebut mendekaskan pentingnya tauhid, ilmu, istiqamah dan ketaatan kepada Allah dalam menghadapi cabaran akidah era globalisasi oleh itu setiap muslim perlu mengamalkan ajaran al-Quran yang telah ditetapkan dengan penuh keyakinan dan menjadikannya sebagai asas kehidupan bagi menangkis sebarang bentuk penyelewengan akidah sekian itu sahaja daripada kami berdua bagi pentaksiran berterusan uh, bagi kursus PIMK 1084 ini Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.